Tuan Haji Zaha merupakan SIP kohort pertama yang dilantik pada tahun 2014, dan beliau merupakan seorang SIP yang berkaliber, banyak kepakaran yang beliau ada, khususnya dari aspek mengumpul data, menganalisis data dan menginterpretasi data, headcount. Dan beliau bukan seorang yang tegas, sangat sistematik dalam buat kerja, dan banyak perkara yang saya belajar daripada beliau, terutama dari aspek hiring system, kerja secara bersistematik. Kerana beliau merupakan seorang yang berintegriti, committed dengan tugas dan sangat mahir dalam pengurusan data, kerana segala tindakannya memang berdasarkan kepada data. Gantinya kau satu dalam berjuta. Kepada Tuhan tempatku taruh harapan, engkau selamanya dalam bahagia. Cintamu itu biar ku kenanginya di sudut. Dan Haji Zaha ni kalau kita tengok paras rupanya, memang dia macam seorang yang garang, macam seorang yang bengis, macam seorang yang serius. Tetapi sebenarnya dalam hati dia ada taman, dalam hati dia ada taman, dan dia senang berbincang, dan boleh berbincang dan boleh dijadikan sebagai rakan. Saya sangat mengenali beliau sejak di zaman bertugas di sekolah lagi. Beliau seorang yang sangat tegas dan bertanggungjawab dalam melaksanakan tugas, tetapi mudah mesra. Adalah seorang yang berketerampilan, seorang yang selalu memberi idea-idea dan membantu unit akademik dalam melaksanakan pemantauan dan juga bimbingan kepada sekolah-sekolah. Sumbangan yang diberikan oleh Tuan Haji Zaha amat besar, amat bermakna kepada kami, khususnya unit akademik, dan telah membantu dalam meningkatkan pencapaian akademik daerah. Seorang yang sangat berpengaruh. Di peringkat jabatan, beliau sangat dihormati dan disegani kerana ketegasan beliau. Kalau di daerah Keluang, sekolah bagi pihak pentadbir dan juga guru-guru, sebenarnya mereka sangat risau kerana Tuan Haji Zaha mempunyai prinsip yang sangat tegas, iaitu beliau akan menyatakanlah jika tak betul, dia akan tegur dan akan berterus terang, walaupun agak menyakitkan. Saya percaya ini merupakan sosok tubuh yang boleh dicontohi oleh pegawai-pegawai lain dalam memberikan sokongan kepada pihak sekolah dalam melaksanakan intervensi melalui pendekatan data. Data-driven sangat penting memberikan sokongan kepada sekolah. Saya mendapati bahawa beliau adalah seorang yang boleh menjadi teladan kepada semua pengetua bursa dan cikgu, kerana beliau seorang yang tegas, walaupun kata orang itu tak banyak cakap, tapi seorang yang berprinsip dan mudah didekati dan mempunyai banyak idea. Jadi saya rasa Jabatan Pendidikan Daerah Keluang beruntung mempunyai Tuan Haji Zaha, tetapi ini merupakan satu kehilangan kepada kami di PBD Keluang ini atas pesan beliau. Angin tetap berhembus, tak henti, walaupun sampai akhir hayatku, tapi tak lagi kau berada di sisiku. Meniup darah.
Eh, waran dah turun eh. Kita kena buat kerja ni untuk ruang SIP PPD kita. Alah, waran boleh-boleh. SIP berapa orang ke Din? Yang boleh kita masukkan dalam tu? SIP ada 4. Eh, tapi Haji Zaha dah nak bersara. Eh, Ya ke? Ya, nampak punya lagi je. Selamat bersara Tuan Haji Zaha. Alhamdulillah Tuan Haji Zahar, insya Allah semua urusan perasaan telah kami selesaikan. Selamat bersara Tuan Haji Zahar. Selamat bersara Tuan Haji Zahar. Jangan lupa kami di sini. Kami daripada unit kewangan mengucapkan selamat bersara Tuan Haji Zahar. Saya Ketua Unit Unit Pembangunan Kemanusiaan mewakili seluruh ahli unit ingin mengucapkan selamat bersara kepada Tuan Haji Zaha, dan bagi kami semua, kami ingin memohon ampun dan maaflah jika ada melakukan sebarang kesalahan sepanjang pengenalan kita. Saya ucapkan selamat bersara dan tahniah kerana berjaya sampai ke hujung perkhidmatan. Teruslah bimbing kami sedayanya, semampunya, kerana kami memerlukan bimbingan daripada Tuan. Semoga hubungan kita berkekalan sampai ke akhirat. Kami mohon ampun dan maaf sekiranya andai kata di pihak kami di pusat sekolah di PPD ini ada melakukan silap dan salah pada Tuan Haji dan ahli keluarga. Kami mohon ampun dan maaf. Selamat Hari Raya, maaf lahir batin dan selamat bersara Tuan Haji Zaha. Saya selaku program manager di TP Keluang mengambil kesempatan ini juga untuk memohon ribuan ampun dan maaf kepada Tuan Haji Zaha sepanjang kita bersama-sama dalam meneruskan inisiatif DTP di PPD Keluang. Selamat bersara Tuan Haji Muhammad Zaha. Sekian. Dan kita harapkan supaya beliau akan terus sihat, berbahagia di samping keluarga, dan jasa beliau sepanjang perkhidmatan dalam pendidikan khususnya dalam daerah Keluang kita harapkan akan menjadikan beliau sentiasa diingati lah oleh semua warga pendidik daerah Keluang. Sekali lagi syabas dan tahniah kepada Tuan, maaf zahir batin, dan jangan putus hubungan silaturahim antara Tuan dengan kami di PPD Keluang. Jika ada masa, datanglah. Tuan seorang yang hebat. Oh, jangan tinggal daku, oh Dewi, oh manis.